Ini anakan puter alas, baru kena kemarin. Ini jantan. Wish, galak. Yang ini masih muda juga, baru kena pikat 1 bulan yang lalu. Kalau ini anakannya. Kutilang. Puter pelung. Ini puter pelung. Sudah manggut. Puter pelung. Manggut, bos. Bodang kenari ada di dalam. Jalak kebo. Oke. Untuk jalak kebo sisa 1. Kemarin tinggal keluar kota mati 2. Oke. Ini kutilang Cina.
Kopi. Oke. Oke. Oke.